Assalamualaikum guys. Selamat datang ke channel Atuk Legend. Hari ini Atuk nak berkongsi, nak membahaskan tentang isu yang panas, iaitu isu warga asing yang berniaga di Malaysia. Dalam seminggu dua ni dan juga beberapa hari yang lepas, telah menular di internet pihak NGO menjalankan terjah ke lokasi-lokasi peniagaan warga asing ni atas maklumat-maklumat yang diberikan oleh orang-orang tempatan. Antara lokasi-lokasi yang telah diterjah di Pulau Pinang, Shah Alam, di Kelang dan di Pasir Gudang. Sebenarnya ada pro dan kontra terjahan yang dibuat. Tetapi untuk makluman semua, pihak NGO hanyalah sekadar membongkar isu ni di lapangan dan bukan bertindak seperti penguasa. Dan manakala di Shah Alam, pihak NGO bekerjasama dengan pihak RTM dan juga pihak majlis tempatan untuk menerjah di Pasar Seri Muda di Shah Alam. Di arah tutup, mereka masih tidak serik membuka semula gerai apabila ternampak kelibat pihak badan bukan kerajaan melakukan tinjauan rambang, peniaga asing yang berniaga ikan dan ayam tanpa lesen itu tiba-tiba lesap. Situasi itu dilihat di Pasar Plaza Sri Muda Shah Alam ketika NGO membantu penguatkuasa Majlis Perbandaran Shah Alam membanteras kegiatan mereka. NGO Negeri Selangor bersedia menjadi mata dan telinga kepada PBT membongkar lokasi peniaga asing yang didakwa beroperasi tanpa lesen. Tinjauan mendapati kedai dan pasar warga asing yang pernah diarah tutup kembali beroperasi. Justru PBT diminta memperkemaskan aspek penguatkuasaan. Kita pun tahu Kerajaan Negeri Selangor telah meluluskan undang-undang tidak membenarkan peniaga-peniaga warga asing berniaga mahupun bekerja. Okey. Tujuan kami bongkar isu peniaga warga asing ni bukan nak salahkan siapa-siapa. Okey, kami NGO nak bantu pihak berkuasa tempatan yang mungkin terlepas pandang isu ni. Okey, kami bantu cari tempatnya. Dalam masa yang sama, pihak PBT, pihak immigration boleh ambil tindakan terhadap peniaga warga asing ni. Sebab mereka ni dah degil. Ni kategori degil. Dalam hal itu, peniaga rakyat tempatan memohon pihak berwajib mengambil tindakan yang sewajarnya. You sendiri tengok lo. Apa yang kena cakap? Kita tak boleh buat apa. Komplain, ramai sudah ada orang komplain. Tapi memang ini macam juga. Apa kita perlu buat? Ini mau kerajaan biar kita tak boleh buat apa. Lebih banyak peniaga warga asing daripada warga tempatan. You tengok, lapa ketai ada orang tempatan sini. You tengok. Itu semua sekarang you orang setatangan semua so kosongnya. You pun so tahu itu apa orang. 11 badan bukan kerajaan NGO yang hadir sama membuat tinjauan di lokasi, antaranya Pertubuhan Kebajikan 99 Insan Selangor, KESAN, Aktivis Sosial, Persatuan Kebajikan Hindu dan Sosial Selangor, Persatuan Anak-Anak Pantai Timur serta Pemantau Malaysia. Sebenarnya isu lambakan warga asing di negara kita ini bukanlah isu yang baru. Tapi untuk isu ini, Atuk hanya akan tumpu hanya kepada parti iaitu pendatang tanpa izin ataupun warga asing yang tidak mempunyai kerja ataupun tiada dokumen yang sah yang menjalankan perniagaan. Esok insya-Allah saya dan beberapa rakan-rakan akan saya panggil untuk turun dan buat terjahan bagi membuktikan dakwaan kita bahawa tauke-tauke ini adalah hanya mengalibabakan lesen untuk kepentingan mereka. Sebab tadi saya dah lihat memang tidak ada tauke, memang tidak ada warga Malaysia, yang ada hanyalah warga asing sahaja. Apa yang mengecewakan kita tuan-tuan, puan-puan, para sahabat alam maya sekian,
Apa yang kita kecewa? Pihak berkuasa tempatan tidak ambil tindakan. Tidak ada sebarang tindakan, tidak ada, mereka tidak pergi buat pemantauan. Kalau mereka pergi buat pemantauan, mana mungkin akan jadi begini? Mana mungkin warga asing ini akan bermaharaja lela di dalam bandaraya Pulau Pinang, di dalam negeri Pulau Pinang, di dalam jajahan kerajaan tempatan Pulau Pinang, seolah-olah kerajaan tempatan Pulau Pinang ini tidak mempunyai YB Exco, tidak mempunyai ahli majlis yang membuat pemantauan melibatkan kedai-kedai warga asing. Mereka ini berleluasa berniaga bermaharaja lela tanpa ada sebarang perasaan takut dan gusar kepada undang-undang negeri Pulau Pinang, kepada undang-undang negara Malaysia. Okey, Rima. You sini kedai, you sudah berniaga berapa lama? Saya 2 tahun. You sudah 2 tahun. Okey, you sudah berniaga sini 2 tahun. Sini kedai, you sewa sama siapa? Saya mau tahu itu dulu. You tak sewa, you jadi apa sekarang? You tak sewa, you kerja. Mana boleh you kerja? Dia orang cakap you tak okey. Jangan tipu. You sama Ayub. Okey, you jangan tipu. Saya bantu pergi punya orang. You jangan Ayub tipu. Mana Ayub? You jangan tipu. Ayub, you punya kawan. Abang. Abang, you punya abang. Okey. Ayub, you punya abang. Okey, Ayub Rohingya. Sekarang ini kedai you sama Ayub share. Ayub punya bini punya tapa. Ini Ayub punya bini punya. Okey ya. You betul saya cakap ni tak boleh ya. Ini Malaysia bagus tak bagus. You cakap lah kuat lah. Malaysia bagus tak bagus. Ini bukan. Mai beritahu. You meniaga sini kerajaan Malaysia bagus tak bagus. Apa pasal bagus? Ada tak nak saman betul ya? Dia orang ada kacau tak kacau? Apa pun tak kacau? Dia orang ada mai saman ke apa? Ada saman ke? Tak ada. Semua orang tak kacau. You sudah meniaga sini berapa tahun? Saya kerja sini 2 tahun. 2 tahun apa kacau pun tak? Sekali you pernah kena saman ke? Saya tak ada terlihat dah. Tak, you pernah kena ini macam orang mai tanya lah apalah sini ada macam ini ada orang buat ah? Apa ini first time ah? Ya. You orang mau kenal saya punya muka ah? Ah? Okey ah? Okay. Tadi sini full. Kosong. Kedai kosong. Tadi sudah sampai. Ada orang. Kosong. Kedai kosong. Tadi ramai. Tadi sini dah ramai. Dua orang. Semua dah lari. Ya, saya pun jual. Saya penjual telefon ni. Mari. Tak ada di dalam. Nak telefon nombor telefon mana? Kedai untuk disewa tapi dah sewa lah. Uptown ni. Uptown. Uptown. Kalau korang nak pergi Uptown siang, kat sini je. Sedangkan makcik tu nasi lemak tapi jalan pun dah kena angkut. Korang faham bahasa Jawi? Siapa pandai Jawi dia mesti tahu bahasa ni. Mantap. Kita jaga kita bang. Okay. Kita rakyat Malaysia. Abang tu tanya kita nak orang ke tak sebab dia boleh hantar orang. Rambut tak siap lagi, dah keluar. Kita tengok kelab. Dandu. Haa, kelab dandu. Wow. Selamat menikmati.
juga lagi bangga. You orang mana? You? Nepal. Macam ni. Dekat atas dia dah tutup dah. Tengah mabuk kat atas. Atas dia juga dah nak tutup. Atas dah tutup. Ini gelap ni untuk tempatan untuk warga asing. Warga asing. Anybody from Malaysia here? Asli. Yes. Orang. Sorry brother, I just ask right. Is this one for Malaysia or for the foreigner? This place? Foreigner. Oh, the foreigner, foreigner. Customer. Oh, foreigner. Yeah? Drinking place. Drinking place lah? Makan. Makan? Yeah. Okay, sekarang nak guna makan dan busur tak? Kita bukan mencubur eh. Saya bukan mencubur tapi saya tak masuk. Dan dia nak makan. Tapi saya tak order eh. Tapi air tadi macam saya guna. Ada harimau lagi. Nepal corner. Okay, kita naik kedai kedua. Kedai kedua. Sama dengan media. Ha. Siapa nak happy tu di sini? Polish. Pagi-pagi dah boleh kena dia. Tu. Bila dah? Abik kita dia. Dia barang baik. Patutlah pecah rumah banyak. Macam-macam mahal. Tu pagi-pagi layan gig guys. Tak sulap. Ada lagi. Gelap lah. Okey, jarak belakang tu boleh lagi, belakang lagi boleh. Nah, tambah. Jarak sikit, jarak sikit. Jarak sikit. Abang nasi tepi ni. Abang ke sana sikit. Kita tahu, memang ramai tahu kan. Diorang dapat lesen daripada orang tempatan. Tapi macam mana diorang boleh dapat lesen tu? Macam mana sistem macam tu boleh ada? Sedangkan orang Melayu kita, orang tempatan kita nak berniaga dekat tepi jalan pun kena angkut. Nak dapat lesen pun susah. Ini yang agak panas ni. Mula-mula saya ingat benda ni kecil je, sikit je. Tapi bila saya turun sendiri kat sini, itulah lesen tu. Macam mana diorang boleh dapat lesen? Orang tempatan, sepatutnya orang tempatan yang bagi lesen kat diorang tu kena ambil tindakan. Sebab kalau kita biar benda ni, dia akan jadi berlarut. Berlarut, orang lain akan ikut, orang lain akan ikut. Dari situ diorang akan ikut. Diorang nak ambil keuntungan sampai diorang sanggup buat macam tu. Easy money. Orang bayar, orang asing bayar diorang, diorang dapat. So ini orang tempatan ni kita kena ambil tindakan dekat diorang. Walau macam mana pun kita kena ambil juga tindakan. Aku nak ucap dah guys. Tiba-tiba jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan, salam keharmonian. Jadi saya bersama-sama dengan rakan-rakan NGO dan juga rakan-rakan media sosial dan juga beberapa lagi rakan-rakan media kita, terutama daripada TV3 dan juga media-media elektronik. Hari ini kami berada di pusat Bandar Kelang. Dahulunya Kelang ni, saya cerita sikit, dahulu Kelang ni dipenuhi dengan warga-warga tempatan. Penuh dengan warga tempatan, orang Melayu, orang Cina, orang India berniaga kat kawasan ni. Tetapi apabila kami turun hari ini, ianya amat memerajakan dan terlampau ramai sangat peniaga-peniaga warga asing yang bermaharaja berniaga dekat sini. Persoalannya, apakah yang pihak Majlis Pemadaran Kelang buat selama ini? Kan, di setiap kata apa, bila kita boleh tengok, di setiap premis-premis ni, dan terang-terang mereka ni melanggar undang-undang negara kita, tetapi tidak ada tindakan. Berkenaan lesen tu kita pun tahu, mungkin ada lain-lain tempatan yang meniagakan lesen ni. So jadi bagi mereka-mereka yang memainkan yang menyewakan lesen ni, saya rasa satu tindakan perlu diambil kepada mereka. Itu yang pertama.
dan yang kedua pula. Kerajaan telah menghantar pulang 19,111 pendatang asing tanpa izin parti ke negara masing-masing. Sehingga 7 Julai lalu, tiga negara tertinggi yang terlibat ialah Indonesia, diikuti Bangladesh dan Myanmar. Datuk Seri Ismail Sabri berkata 8,575 orang dari Indonesia, Bangladesh 2,584 dan Myanmar 1,890 telah dihantar pulang. Polis Diraja Malaysia PDRM ujarnya telah membuat 68 sekatan jalan raya menerusi Old Benteng. 32,106 kenderaan juga telah diperiksa bagi mengekang kemasukan parti terutama di lorong-lorong tikus. Seorang warga asing turut ditahan atas kesalahan imigresen. Saya boleh membuat penegasan. Malah telah pun arahan dikeluarkan bagi memastikan tidak ada lesen atau kebenaran dibenarkan untuk diberi kepada warga asing. Semalam pihak pengurusan dan bandar raya telah mengeluarkan kenyataan untuk mengulangi susulan daripada arahan saya bahawasanya perniagaan-perniagaan tertentu yang dilesenkan oleh Dewan Bandar Raya hendaklah diketahui umum yang ianya tidak boleh diberikan kepada warga asing dalam apa juga bentuk. Ya. Antara aktiviti-aktiviti perniagaan ini kita nak menegaskan ialah termasuk penjaja, peniaga kecil, pasar raya, pasar mini, kedai runcit, kedai serba neka 24 jam, stesen minyak, pasar basah kekal, kedai kaki lima kekal, kios kedai menjual tekstil, pakaian, kasut kecuali yang menjual barang-barang berjenama antarabangsa, perniagaan beg, perniagaan restoran, kedai makan, bistro, kafe, pub, kedai barang kemas, kedai produk herba, perusahaan atau bengkel termasuk bengkel kereta, bengkel motosikal, bengkel kaca, bengkel kedai apa tu aluminium, perniagaan runcit, komputer dan aksesoris, perniagaan perabot jati, perabot am, kedai gunting rambut, kedai ubat tradisional, pusat cyber, cyber cafe, termasuk juga gerai-gerai makanan, kios-kios kecil makanan, perniagaan kad prabayar, kad telefon, kad telefon dan aksesoris-aksesoris telefon, perniagaan dobi, industri spa, salon. Ini dilesenkan oleh Dewan Bandar Raya dan saya mahu satu penegasan, ianya sama sekali tidak boleh diberikan sama ada bentuk sublet, sublicense, pinjam license kepada warga asing. Dia niat dia okey. Cuma dia bagi tahu tak nak tak
ada. Kadang balik tak larat. Main satu jam, dua jam, tiga jam.